Hai Kembali lagi dalam channel Sazawi Di mana tempat kita improve diri So hari ni aku dekat uh, Kawasan Segamat Siapa yang duduk Segamat dia tahu lah ni dekat mana kan And hari ni dah 6 Mei 6 ke 7 aku lupa dah hari Selasa Hari ni hari Selasa and Hari yang sangat nyaman lah Pagi yang sangat nyaman sekarang ni baru pukul 9 suku. So, welcome back dekat aku punya podcast santai macam ni. Uh, and siapa yang dah tengok video aku sebelum-sebelum ni, aku appreciate sangat. Terima kasih. Terima kasih uh, yang dah support, yang dah like. Walaupun hakta aspek pun ada orang like tapi Alhamdulillah ada orang like and at least aku dapat sebarkan manfaat lah dekat orang and memang itu pun target aku so untuk hari ni aku nak bercakap pasal um, bau bau badan kita sendiri tak kisahlah bau badan ke bau mulut ke korang pernah tak? Uh, bila tak kisahlah kalau keluar ke ataupun naik kereta sama-sama ataupun uh, berjumpa Korang pernah tak berjumpa dengan orang yang dia bau dia kuat tapi tapi dia tak perasan bau dia kuat. Faham tak? Bau dia memang kuat dan menyengat tapi dia tak perasan yang bau dia macam tu. Sampaikan kita sendiri yang bau macam tu. Kita sendiri yang bau dia punya uh, bau badan ataupun tak kisahlah bau mulut ke apa and uh, dekat sini aku nak sampaikan bahawa yang kita ni kita semua, kita kena aware dengan kita punya bau especially bau yang mudah berbau, contoh mulut uh, ketiak ataupun uh, seluar, uh, seluar kan biasanya kalau orang lelaki lah, orang lelaki kan biasa macam ni lah perangai dia perangai dia aa, tak suka nak ganti-ganti seluar and lama kelamaan seluar dia akan jadi berbau lah. so aa, point aku dekat sini is kita ni memang kena aware dengan kita punya bau tau especially bau yang kuat aku rasa kalau nak define bau yang kuat tu macam bau mulut dengan bau ketiak lah. and bau tu walaupun kita rasa kalau kita bau kita rasa macam ah, tak apa orang lain tak bau tapi sebenarnya the, the most bau yang mudah untuk tersebar dekat orang adalah bau mulut dengan bau ketiak kita sebab Itulah antara bau yang paling kuat yang berada dalam uh, badan kita. Okey, aku ambil satu contoh kalau bau mulut kan. Kalau kita nak hilangkan bau mulut, simple je sebenarnya. Dia memanglah tak sesimple yang uh, aku cakap tapi uh, maksud aku simple tu um every permukaan gigi kita and celahan gigi kita kita kena gosok contoh kalau uh, celahan gusi yang kat belakang ni kan kita kena uh, macam beros tu kita kena tekan sampai kita rasa yang beros tu masuk dalam celahan gigi kita and then barulah uh, itu boleh diklas, diklasifikasikan sebagai uh, perfect punya bersih perfect punya beros gigi Contoh kan kalau uh, Contoh kalau kita dah lama Kita tak pernah pun gosok gigi yang Bahagian gusi kat belah dalam tu kan And then kita gosok Memang bau dia memang Memang time tu lah Memang time kita gosok tu lah Bau dia memang keluar And baru Time tu lah kita sedar Yang Sebenarnya bau mulut kita tu Memang daripada situ sebenarnya Sebab biasanya kalau kita gosok gigi kalau orang yang jenis uh, tak perasan, tak suka nak detail-detail sangat, dia just gosok luar je kan. Gosok luar, gosok luar, lepas tu gosok dekat gusi, lepas tu dah. That's all kan. Tapi sebenarnya, kalau nak sampai tahap hilangkan bau mulut tu, dia sebenarnya kena lebih daripada tu. Aku bagi contoh yang detail lah. Okay, yang first tadi aku dah bagi lah contoh. Dekat celahan gusi tu memang kena memang kena tekan berus tu sampai uh, apa ni sampai kita rasa berus tu dah berada dekat celahan gusi kita ok itu detail, detail itu detail yang pertama detail yang kedua untuk nak buang bau mulut ni dekat bahagian lidah lidah tu kita kena gosok sampai kita rasa yang part sebelum tekak kita ni tak adalah gosok sampai ke tekak kan kita kena gosok sampai yang at least kita dah rasa macam maksimum lah untuk lidah kita and then gosok sampai lah ke, lidah ke depan and then gosok uh, gusi gusi yang belah atas ni daripada uh, maksimum yang mungkin sampai lah ke belah depan sebab aku ini based on aku punya uh, perspektif lah sepanjang bau mulut manusia yang aku bau. Aku dapat rasa yang kebusukan bau mulut ni datang daripada dua tempat je. Daripada celah gusi satu ataupun daripada lidah yang tak digosok dua. Itu je aku rasa itu je tempat yang paling mudah untuk berbau dan selama aku bau terbau mulut manusia sebenarnya aku dapat aspek yang sebenarnya baru datang daripada situ so uh, kita kalau nak berus gigi ambil apa yang aku dah cakap tadi gosok dekat bagian gusi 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 belah luar gusi belah dalam uh, belah dalam pun ramai yang tak terlepas pandang tau orang biasa uh, gosok <coughs> belah luar je kan tapi belah dalam pun kena juga belah dalam yang dalam gusi kan gosok sampai dia punya berus tu kita rasa kita rasa yang dia punya berus tu dia lalu dekat celah-celah gusi kita ha, itulah baru detail berus gigi yang sebenar and then yang kedua gosok lidah tu sampailah ke maksimum tekak kita janganlah sampai ke tekak kan tak, tak, tak bagus lah sampai maksimum yang kita boleh rasa maksimum lah uh, apa ni gusi lelangit pun sama lidah dan lelangit. Kita kena gosok at least semaksimum yang mungkin yang kita boleh rasa. Ah. And then bila kita applykan benda tu, bila kita gosok gigi, barulah complete, barulah perfect. InsyaAllah perfect kita punya gosok gigi tu lah. And then barulah bau mulut tu dapat dikurangkan. Baru, bau mulut ni tetap ada kalau kita dah gosok sebersih macam mana sekalipun, still ada juga kita kan ialah bau mulut kan tapi kalau korang applykan apa yang aku cakap tadi at least dia dah buang semua bakteria-bakteria yang semalam punya yang berada dalam mulut korang faham tak? so ok ini aku baru sentuh pasal mulut and then uh, yang yang badan nanti uh, kejap lagi And then uh, Apa ni Yang pasal mulut ni Kalau korang apply kan Macam aku yang cakap Macam apa yang aku cakap tadi insya Allah memang uh, Bau tu Tak berjangkit Demi hari ke hari Sebab iyalah Contoh Hari ni kau tak gosok gusi kan And then Besok pun Kau tak gosok gusi dia punya peningkatan bau tu makin meningkat tau. Macam Macam seminggu Macam tujuh hari kan Hari pertama Bau dia may, Maybe level satu je Hari kedua ha, Dah naik level Dia punya bau dia Padahal kita tak perasan ni Kita rasa kita dah gosok gigi Perfect kan Tapi sebenarnya tak Kita kena Kita kena gosok Seperfect-perfect yang mungkin Supaya semua bakteria Yang lama-lama Yang semalam punya Yang dua minggu lepas punya Dalam mulut kita ni boleh dibuang, boleh dihilangkan So bila bakteria semua tu hilang InsyaAllah bau mulut kita pun tak ada Bau mulut kita pun tak tak busuk ha, Macam tu lah So Untuk yang first ni Untuk yang bau mulut ni aku harap Korang applykan lah apa yang aku bagi tahu ni And then Yang kedua Bau badan Bau badan ni aku tak nak sentuh semua Aku nak sentuh just ketiak saja Sebab Antara badan kita Badan Part badan yang paling berbau is of course lah ketiak kan. Sebab ketiak ni. Aku tak tahu kenapa. Maybe ketiak ni tempat yang paling banyak bakteria kot. Tapi apa yang aku nak kongsikan kat sini is. Uh, kalau kita nak elakkan ketiak kita berbau. Ini cara aku lah. Cara orang lain mungkin berbeza kan. Aku just pakai deodorant. Deodorant yang yang apa ni yang mengelakkan daripada badan kita berbau faham tak tapi dia spesifik deodorant lah sebab semua orang tak sama kan dia punya preference deodorant sama masing-masing ada orang dia tak sesuai dengan deodorant ni tapi aku memang aku memang uh, terapkan mindset di mana aku memang kena pakai deodorant sebelum keluar rumah. And benda ni memang wajib tau. Apa lama ni? ah ha, benda benda pakai dedora ni memang wajib tau. So, uh, korang kena make sure yang sebelum korang keluar rumah, sebelum korang berjumpa dengan orang, korang mesti kena pakai deodorant. Mesti, wajib kan. Kalau korang tak tahu, korang, kalau korang belum dapat ataupun belum tahu deodorant apa yang sesuai untuk badan korang korang carilah, korang kena usaha sendiri and korang kena wajibkan sebelum keluar rumah sebelum keluar rumah, bukan semasa keluar rumah, tak sebelum at least sebelum korang pakai baju kalau korang dah pakai baju and then korang berpeluh and then peluh tu boleh melekat kat baju korang And then benda tu boleh menjadikan bau boleh menjadi berbau lah kan bila bakteria dah melekat kat baju so boleh berbau lah tapi kalau korang pakai sebelum pakai deodorant sebelum korang pakai baju insyaallah peluh tu tak ada bukan bukan tak ada mungkin ada tapi at least deodorant tu dah apa ni dah apa dah apa at least dia dah menghalang daripada bakteria untuk hidup lah so bakteria busuk untuk hidup lah so point aku kat sini is sebelum korang pakai baju korang mesti kena uh, apa ni, pakai deodorant pakai deodorant tu mostly dekat ketiak lah ketiak kalau macam aku dekat dada sebab dada pun ada keluarkan peluh juga kan korang ikutlah part mana yang korang rasa perlu korang banyak and then korang sapu lah kat situ so itu itulah benda yang aku nak share untuk hari ni kita kena jaga bau badan kita kena jaga bau mulut aku recap balik bau mulut tadi kalau kita nak apa ni avoid daripada mulut kita berbau gosok gosok gigi seperfect-perfectnya contohnya macam gosok sampai celah gusi and then gosok sampai lidah gosok aa, lidah sampai semaksimum yang mungkin lah and then aa, untuk untuk kita avoid bau badan kita kena kita kena pakai uh, deodorant lah so berus gigi ke ubat gigi ke deodorant apa yang korang nak pakai terpulang lah korang carilah sendiri kan aa, preference korang korang carilah sendiri benda yang deodorant ke ataupun ubat gigi apa yang sesuai untuk korang kan sebab tak semua sama kan so bila kita menjaga bau badan bila kita menjaga bau mulut insya Allah orang akan selesa berbual dengan kita orang akan selesa keluar dengan kita barulah kita confident nak jumpa dengan orang and barulah kita tak wujudkan negatif perspektif daripada orang sebab bila kita busuk mestilah orang tu dah Ya, expect benda buruk dekat kita kan eh. mestilah maybe maybe dia pun akan cakap dengan orang lain yang kita ni busuk so value yang aku nak sampaikan dekat sini is kita kena jaga bau kita ba banyak part sebenarnya bau untuk bau ni tapi maybe aku tak sempat nak explain ha, macam bau kaki bau bau seluar lah aku tak sempat nak explain aku sempat explain bau mulut dengan bau badan saja. so aku harap video ni dapat manfaat aku harap selepas ni korang dapat bertindak and korang dapat applykan dalam kehidupan seharian korang supaya orang lain lebih selesa untuk lepak dengan kita untuk spend time dengan kita kan okay. so itu sahaja daripada aku terima kasih dah tengok video ni sampai habis jangan lupa tengok video aku yang sebelum ni dan video aku yang akan datang yang akan datang so itu sahaja daripada aku nama aku Awis bye bye Assalamualaikum